Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okey, cleaser ni masuk. Owner beritahu ada bunyi kelekok-kelekok kat enjin lah. Okey, aku dah check. Bel aku dah buka satu-satu. Belting aircon, belting power steering, bel alternator. Dah check punya bunyi water pump dia. Okey, tukar water pump sekali, tukar timing bel lah. Ni lah dia water pump tu, cleaser. Nah. Putus mat. Kaput lah. Ni yang bunyi ketek.